Tindakan tegas boleh diambil pihak sekolah terhadap mana-mana pelajar yang berkelakuan tidak sopan, termasuk menayang video lucah ketika proses pengajaran dan pembelajaran di rumah. Kementerian Kesihatan menyasarkan untuk meningkatkan kapasiti ujian COVID-19 di makmal seluruh negara sehingga 200,000 ujian sehari. Tindakan Tun Dr. Mahathir Mohamad menyalahkan Datuk Seri Anwar Ibrahim seterusnya atas kejatuhan Pakatan Harapan adalah satu sangkaan jahat, kata Naib Presiden PKR Datuk Seri Shamsul Iskandar Mohamad Akin. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.